Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, saya Ustaz tak berbayang. Ini cerita berkenaan tentang akidah kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan soal apa? 126. Okey, bacakan dulu sikit insya-Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi Takkan ku bersembah Allah cinta yang berharga Selepas ma'rifah baginda dikurnia Cahayanya yang cerah tersangatlah terang Kekasihnya Allah tak mungkin berbayang Takkan ku menurut cinta san mereka Tak perlu diikut ramai pengikutnya Akan kian surut cinta berwasangka يقيم <applause> كان صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على يس حبيب الله عارفا بغدائي عين اليقين علم شمائل يامن لك Walau Basharia namun tetap lain Takkan pernah sama pansu dan yang tunin Walau api namrud gagal mencedera Amat serta burun siapa membawanya Neraka yang khulun Terpadam jua Jika Sayyidul Wujud Masuk ke dalamnya Allah. Salatullah Assalamullah Ala Taha Rasulillah صلاة الله, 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 الله سلام الله على ياس حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله لا يا حبيب الله بريتا أبرحا سوده إلى صبر إن رده كعبه تلاه كتر صدر cahayanya di nenda telah pun tersebar tertewas tentera gajah yang terbesar al walid merasa sudah pun membongkar di mana perangnya akan menang besar sentiasa bersama rambut yang sebenar setiap musuhnya pastikan gementar jika rambut Nabi terdedah ke tanah Kan ditelan bumi tidak pulang sudah Kataku bersaksi hadis Rasulullah Pernah mendengari cerita Aisyah Salatullah, salamullah على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياس حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله Ada yasin habibillah Aisha mencari lebihan dahulu namun muka bumi menelan ke bawah sumbernya syurga telah jatuh ke tanah hanya yang berbagi haruman yang indah Allah, Sesuatu hukuman Allah, berlandaskan ilmu Allah, Bukanlah sangkaan al zon yang tak menentu Sanatlah sandaran Allah, bagi yang mengaku Allah, Namun keilmu Tuhan menjadi pehentuh. Adam membenarkan Allah. tak siasat dahulu Allah. Kerana sangkaan Allah. Iblis tidak menipu Atas nama Rahman sumpahannya palsu Termakanlah dengan hujah terus buntu Allah. Waspadalah teman Allah. jangan kau terburu

diangkat daraja tahap kerimanan jangan putus asa tipu daya mereka bangsa manusia kampungnya di syurga yang bersama syaitan takkan naik semula kelak di neraka murka Allah taala Salatu السلام الله على طه رسول الله صلاة الله السلام الله على ياس حبيب الله صلاة الله السلام الله على طه رسول الله صلاة الله السلام الله على Yasin Habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi Sallallahu wa sallam alihi Hadirin hadirat yang disayangi Allah Moga bertambah makrifah kita buat Rasulullah SAW hmm. Dengan akidah yang jazim Benar-benar kutus, -benar Pegang kuat teguh bahawasanya Syama'il baginda sallallahu alaihi wasallam yang bagaimana itulah yang telah Allah Taala jadikan baginda sallallahu alaihi wasallam sehingga kan disebutkan oleh Sayyidina Hasan Basri khuliqta mubarraan min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u baik jadi dengan syama'i dalam qasidah sebentar tadi ustaz ceritakan takkan ku persembah cinta yang berharga cinta ini sangat berharga dalam qasidah al-hub ibadah mahal tadi Syekh Saleh bagi tahu benda yang paling berharga benda yang paling sangat bernilai adalah cinta sehingga kan aghlal ibadah benda yang paling mahal dalam ibadah tadi adalah cinta dengan cinta tadi akan membuahkan amalan yang lain pula baik jadi dalam tajuk qasidah ni yang telah ditulis di depan Kaabah musyarrafah depan Baitullahil Haram tajuknya kekasihku tidak berbayang sallallahu alaihi wasallam maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad penting untuk kita semua tahu tentang bahwasanya Allah Taala itu adalah satu Esa Allah Taala dan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam adalah tunggal tiada pelanduk tujuh sopa dan tiada yang seumpama baginda Sallallahu Alaihi Wasallam kata Sina Ali karam Allah wajah yaqulu na'ituhu lam ara qablahu mithlahu wala ba'dahu sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang telah mengamati tentang sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dia turuti satu-satu Maka sampai ketika masa dia akan bercerita kata Sena Ali Apa yang kesimpulan daripada selepas badan ma'rifah baginda dia akan sebutkan Tidak pernah ada seumpama baginda sama ada sebelum ataupun selepasnya Sehinggakan dalam bab kelahiran Nabi SAW pun tiada satu manusia pun dapat mencontohi Seperti bersujudnya baginda SAW, bertasbih Ucapkan Alhamdulillah, tashahud ataupun ditunjukkan jari ha? Dan terusnya lagi bercahaya Rasulullah SAW Sehinggakan perasaan yang ditanggung oleh Sayyidah Aminah saat kandung Nabi SAW pun Tiada mana-mana ibu pernah dapat sentuhan tersebut Iaitu tak pernah rasa pening, loya dan juga sebagainya Itulah hebatnya Rasulullah SAW Maka Ketahuilah kata Imam Busairi sebagai satu rangkap yang menjadikan punca atau penyebab kepada pertemuannya dengan Baginda sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi selepas daripada Baginda selepas pada senat Imam Busairi terbaring ha? kaku kerana apa lumpuh sebelah badan adalah rangkap yang menunjukkan tentang akidah iaitu fama ilmi fihi annahu bashar telah sampai kepada kemuncak penghujung pengetahuan manusia yang biasa ini bahawasanya baginda adalah manusia biasa. Jadi, kalau kita pegang bahawasanya baginda adalah manusia biasa, maka macam mana nak berlaku tentang bahawasanya yang saya cerita tadi ketika saat lahir bercahaya. Kalaulah baginda sallallahu alaihi wasallam adalah manusia biasa, mana mungkin insan seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam mampu melihat depan dan juga belakang serentak. Walhal itu adalah i'tiqad yang telah dihadirkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketahuilah setiap daripada aspek sama ada dari segi fizikal ataupun akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam kalau kalian cuba mendalami walaupun dalam satu bab percayalah tidak ada siapa yang dapat menghadirkan seumpama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seumpama contoh kalau ustaz ada memiliki satu ringgit lalu ustaz bagi satu ringgit tadi kepada sadiq. Jadi sadiq ada kawan dia lagi dua orang iaitu Najmi lepas tu dia ada Abdul Hadi. Tiba-tiba depan ni tiga adik beradik. Bila tiga adik beradik, Ustaz nak tengok bagaimana Sadiq bagi. Kalaulah Sadiq bagi kepada kawan ni seringgit, kawan ni seringgit, yang lebihnya ambil dekat Sadiq, maka lepas ni kalau Ustaz ada lagi, Ustaz tidak akan bagi dekat Sadiq. Kalaulah seratus tadi pula Ustaz bagi pada Najmi, Najmi tadi pula memilih supaya Najmi bagi sama rata, maka Masya Allah. Bagi pula kepada Abdul Hadi, Abdul Hadi tadi tak bagi langsung. Ambil seorang-seorang dia juga. Jadi, kalaulah anda berada di tempat Ustaz, pada siapa yang anda nak bagi, ya, tentulah orang yang nak bagi tadi, orang sebut Najmi. Ketahuilah Rasulullah SAW jauh lebih hebat daripada itu. Kalaulah diberi kepada baginda, baginda akan cukupkan habis semua orang silap-silap baginda cuba ambil satu. Itulah Rasulullah SAW. Jadi, dalam segi pemberian, pemberian pun kita tak dapat contohkan akhlak. Apatah lagi fizikal Nabi SAW. Jadi, dalam bab ni kekasihku tidak berbayang, Ustaz nak nyata kepada anda khusus kepada seluruh daripada helaian rambut Rasulullah SAW. Tadi kita mengaji tentang uh, tentang uh, Ummu Salamah menyimpan ba'du syi'arat, menyimpan sebahagian daripada uh, rambut helaian bulu Nabi SAW di dalam jul-jul iaitu di dalam bekas perak yang mana bila orang datang uh, sakit dan juga sebagainya ini celup lalu ambil minum. Ha? Lalu Allah Taala anugerahkan dengan kesembuhan. Jadi macam mana kita nak jam satu benda itu? Ustaz bagi contoh tentang keaslian tentang rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun tidak kerana ramai sahabat-sahabat yang dibedak bagi rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada yang sebelum wafat betul-betul minta wasiat supaya tanamnya tadi diletakkan di bawah lidahnya tanamnya tadi diletakkan pada kelopak matanya dah banyak rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibawa namun kita hairan ha, dan juga pelik kenapa begitu banyak rambut di mata contohnya Orang oh, ni habang kata dia ni ada rambut ni ada rambut Nabi yang salam di sana ada rambut Nabi yang salam lagi tak lama muncul di market pula habang kata ada rambut Nabi yang salam. Jadi sebab tu kita kena kenai macam Kai kata tadi mana satu yang asli anda tak kenai yang asli sebab tu hanya jauh hari yang mengenal manikam. Baik. Dia ada cara untuk nak mengenal Nabi SAW. Saya khususkan pada tajuk ni saya ceritakan. Iaitu, Siapa yang sebutkan perkara tersebut? Di dalam kitab mafahim. Yajibu antusohih. Yang pengarangnya bukan orang biasa. Keturunan Nabi SAW. Doktor Syed Muhammad Alawi Maliki. Dalam terjemahan kitab tersebut maksudnya itu kefahaman-kefahaman yang wajib dibetulkan. Kefahaman-kefahaman yang wajib dibetulkan. Cuba bayang. Sena Sa'id Ibn Musaib adalah salah seorang anak kepada sahabat. Beliau adalah penghulu tabi'in. Ayah beliau adalah salah seorang yang hadir pada bay'ah di bawah syajarah dengan Nabi Muhammad SAW. bay'ah di bawah pohon. Sepuluh orang yang menyaksikan. Kata seluruh daripada sepuluh-sepuluh tersebut, kata Sayyid Muhammad Alayhi Maliki menukirkan cerita tersebut. Sepuluh-sepuluh tersebut lepas ambil bay'ah daripada Nabi Muhammad SAW, hari itu ingat pokok tu di mana? Esoknya Allah lupakan sehinggakan walaupun pihak itu tak tahu mana satu pokok. Sebab ada pokok banyak. Kami tak ingat di mana yang kami ambil Nabi banyak ah Nabi SAW Habis semua, tak tahu Orang bertanya, kerana orang nak ambil berkat Di pokok yang pernah diambil Nabi banyak ah Nabi SAW Maka tiba-tiba muncul selepas itu Waktu zaman Sina bin Sayyid Iaitu pada zaman Tabi'in Tiba-tiba, orang bersebuk-sebuk Nabi pada satu pokok Ini Nabi mana? Nabi ambil barakah Bagus ambil barakah, benda itu adalah disyariatkan dalam Islam kita Tapi barakah apa yang kamu nak ambil? iaitu tempat yang Nabi Muhammad SAW berbaikah dengan sepuluh kalangan sahabat dan sebagainya. Saya nak sayang sebagai penghulu tabi'in. Hairan dia kata, Ayah saya musaib adalah salah seorang yang menyaksikan dan mengakui bahawa sahaja semua mereka dilupakan di mana pokok tersebut, tiba-tiba kalian yang datang selepas itu, tahu dengan betul itu, tahu nama pokok. Sebab tu saya nak sayang suruh berjaga. Kalau itu adalah asal yang sahih, maka Bukan kata hampa, saya yang dahulu yang saya akan rebutkan macam tu. Jadi cara nak mengenal rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, saya Umar ini bukan daripada uh, kata-kata al-faqir, cuma al-faqir menukilkan daripada beberapa kitab antaranya adalah Sayyidi Syekh Saleh Ja'fari Sultanul Madihin sebab kerana ini adalah berkenaan tentang akidah. Cuba tengok ah Syekh Umar sebutkan di sini katakan bahawasanya hampir-hampir uh, perkataan Ustaz nukilkan terus daripada nasnya iaitu وقد اخترق بعض الشافعيه وكاد ان يخرج عن دائره الاسلام حيث قال وفي شعر النبي صلى الله عليه واله وسلم وجهان وحاشا شعر النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك وكيف قال هذا؟ وقد قيل بطهاره فضلاته انتهى الكلام مفاهيم ساتينا 169 ميلان. هدو كتسع مع علي ومالكي همبر همبر الصبح حقا لبدا اهل الفقه ahli fiqah dalam mazhab syafi'iyah. Ini ahli fiqah. Fiqah berbeza dengan fiqhul akbar iaitu akidah berbeza. Dia bukan boleh ada khilaf-khilaf tau. -khilaf, ah, iaitu hampir-hampir terkeluar pada daerah Islam kerana menyatakan ada pendapat yang kedua terhadap rambut Nabi yang salam selepas disepakati bahawasanya rambut baginda sallallahu alaihi wasallam semuanya suci dan menyucikan. Jadi dia kata ada pendapat yang kata tak cuci. Ada kata cuci. Baik, Baik, itu bukan bab dari segi tentang fiqah. Ini adalah akidah. Kalau suci, satu saja. Itulah Rasulullah Sallallahu SAW. Baik. Jadi, dapat pendapat yang seterusnya dan juga dikuatkan dengan Al-Quran dan juga disebutkan oleh imam-imam yang hebat. Maka lihatlah antaranya cara bagaimana nak kenalnya. Yang pertama, Ayyakuna Nuran. Iaitu rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah bercahaya. Dalilnya, siapa yang sebutkan? Syekh Saleh Ja'fari sendiri. Sebagai qiblat bagi azhari pada zaman yang sebut dalam kitab Darusul Jumaah. Al-anwaru hissiyah wal ma'nawiyah iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah cahaya yang boleh dilihat oleh mata kepala dan juga secara ma'nawi juga adalah cahaya baginda sallallahu alaihi wasallam iaitu al-hissiyah al-mudrakatu bil basari al-mudrakatu bil basari misla nuri syam wal qamar wan nujum kalau dilihat oleh mata ni umpama bagai matahari bulan dan juga bintang Adapun cara maknawi adalah cahaya yang boleh dapat mengecapinya itu hanyalah hati seperti mana cahaya para anbiya rasul dan juga uh, ulama. Maka kata Syekh Saleh Ja'fari war rasul sallallahu alaihi wasallam tarahu bi aini ra'sika nuran wa bi qalbika nuran. Kerana baginda sallallahu alaihi wasallam kalian boleh lihat dengan mata kepala sendiri bercahaya dan baginda sallallahu alaihi wasallam juga kalian boleh saksikan dengan hati bercahaya sallallahu alaihi wasallam. Lihatlah kepada wanita agung Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardah. yang mana mungkin sahabat sebagian sahabat tak akan dapat lihat Nabi yang sallam bagi Sayyidah Aisyah kerana apa Nabi yang sallam tampil keluar pakai baju tebai pakai baju dengan cara jumpa orang formal dan juga sebagainya bila duduk di rumah bayangkan sehingga kan baginda sallallahu alaihi wasallam mengenakan kain pelikat izar dan juga sebagainya menipiskan pakaian di rumah macam kita pakai-pakai rumah ni Maka di saat itu Zaidah Aisyah boleh melihat cahaya yang terang benderang. Sebab tu kata Syekh Ahmad Husaini Maddah ketika mana beliau sebagai salah seorang imam menjawat imam di Masjid Saidi Imam Ahmad Al-Badawi ketika kami bawa orang ziarah masuk ke bilik muhtaniat, bilik asar, tengok-tengok, tengok janggut Nabi SAW. Janggut Rasulullah SAW waktu tu seronoknya dengan yakin Syekh Ahmad Husaini Maddah suluh. Cuba suluh. Suruh suluh. Nak menyatakan kalau tanpa sanat pun memadailah dengan dalil yang terang pampang ni anda tengok ni. Ini adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iaitu langsung tidak berbayang. Jadi langsung tidak berbayang. Kata Syekh Ahmad Sini Maddah lagi. Kalaulah sekiranya berbayang. Kalaulah sekiranya berbayang. Ketahuilah bukan rambut tu sendiri. Tetapi ialah habuk-habuk yang sudah mungkin lama tidak dicuci pada kelilingnya. Jadi bayangan itu muncul pada habuk cuci yabuk tersebut akan lihat baginda sallallahu alaihi wasallam tidak berbayang. Jadi tidak ada dua pendapat. Ya, kerana itu Allah salli alaihi wasallam kalau mengenakan baju yang terbaik maka mungkin tidak dapat lihat aa, tentang tidak berbayang tersebut ataupun kelihatan berbayang itu daripada biasan daripada baju yang tersebut. Saidah Aisyah meriwayatkan hadis sebut lalu cerita satu ketika saya duduk sedang aa, duduk sedang menjahit uh, ada ketika mana waktu sahur, tiba-tiba waktu tu jatuhnya lembaran jarum saya jatuh. Bila jatuh, macam mana nak cari? Dengan gelap dia tak nampak. Dengan minyak tanah tak boleh jumpa jarum. Tiba-tiba muncullah kekasihku SAW. Cahaya. Bercahaya tu kata dengan pakaian Nabi SAW macam berada di rumah. Cahaya terang kata Sayyidah Aisyah. فَطَلَبْتُهَا فَلَمْ أَقْدِرُ عَلَيْهَا فَدَخَلَ رَسُولُ اللَّهُ, صَلَّهُ Watabayanat al-ibrah. Jumpa terus jarum di mana? Dengan pancaran cahaya wajah baginda sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya humaira. Wahai yang berbibi kemerah-merahan. Al-wil. Summa wil. Summa wil. Tiga kali. Celaka. Binasa lah. Wail lah bagi mereka yang diharamkan melihat pada wajahku. Jadi, macam mana kita nak lihat? Kita kena kenai dulu Nabi SAW. Sebab baginda nak bagi tahu tentang Inilah wajah baginda sallallahu alaihi wasallam. Inilah cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Saleh Ja'fari sebutkan lagi para mufassir sebutkan dan ayat Quran firman Allah Taala ba'da a'udzu billahi syaitanir rajim bismillahir rahim qad ja'akum minallahi nurun wa kitabin mubin surah maidah ayat 15 bahwasanya jadi maksudkan cahaya di sini adalah baginda sallallahu alaihi wassalam dan teruskan lagi ustaz skipkan lagi ayat Quran surahnya pada surah ahzab ayat 45 46 inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran wa da'iyan ila allahi bi'iznihi was sirajan munira Allah menyifatkan baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai lampu yang bercahaya cahaya yang menerangi sallallahu alaihi wasallam cuba lihat siapa saja yang boleh lihat cahaya nabi sallallahu alaihi wasallam apakah hanya selusaidah aisyah saja nak Upa-upa cuma anda bayangkan telah datang daripada turuk mustafidah min annahu sallallahu alaihi wasallam Lama wulida ra'at ummuhu nuran yaitu ibu Nabi yang salam diri Sayyidah Aminah ketika mana Nabi yang wasallam lahir sudah melihat tempat, -tempat cahaya. ittifaq ahli jumhur atau ahli sunnah jemaah menyatakan ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam belum berjumpa Islam wafat right. tapi daripada ahli fatrah ahli fatrah pun boleh melihat cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam Dibuatkan pada Imam Tirmizi dalam kitab Syama'il Dalam hadis Menyatakan daripada uh, Abi Halah Menyebutkan Iaitu an, an ibni Abi Halah Lahu nurun ya'aduh Bagi baginda cahaya yang sangat meninggi Memancar Sohnya adalah Daripada sedang Aisyah lagi Kata Kuntu qa'idatun Wan nabi sallallahu alaihi wa Saya sedang duduk Sedang duduk Nabi Muhammad SAW sedang Jahit kasut Nabi Muhammad SAW pula jahit jadi kasut tiba-tiba macam saya cerita tadi cahaya terpancar daripada peluh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang keluar kerana ayahnya nak cucukkan jarum masuk ke dalam tapak kasut dan juga sebagainya. Dia Aisyah terkejut fabu itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa kau kau terkejut wahai Aisyah kata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engkau berpeluh dahimu peluh dan peluhmu mengeluarkan cahaya. Kalau lah sekiranya tengok peluh pun bercahaya. Kan sebab kadang ada orang kata Rambut saya ada, peluh pun saya ada. Rambut pun saya ada, rambut Nabi ada, peluh pun saya ada. Ini dia sifatnya. Bercahaya. Kalau anda memang dah pegang yakin sungguh, takkanlah anda kata, kamu kena husnuzon. sebagainya. Saya bukan husnuzon lagi dah. Saya yakin dia. Husnu yakin tu bahawasanya Nabi SAW itu bercahaya. Jadi tunjukkan dia bercahaya atau tidak. Kan? Ha, jadi macam Ustaz Abdul Somad sebut kan? Ha? Ustaz Abdul Somad kata apa? Rambut baginda sallallahu alaihi wasallam itu tidak terbakar ketika dibakarnya. Kalau terbakar itu bukan rambut Rasulullah, itu rambut isteri dia kata. <laughs> Okey baik, seterusnya iaitu selepas daripada itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang menunjukkan kata bahawasanya sallallahu alaihi wasallam, jawab sallallahu alaihi wasallam semua bercahaya iaitu Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas beliau akan adalah hadis, ha? Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam doa ni iaitu Allah maja'al fil qalbi nuran. Ya Allah jadikan hatiku cahaya. Wa fi basari nuran. Mataku, pandangan mataku, pandangan mata hatiku cahaya. Wa fi sam'i nuran. Pendengaranku nur, cahaya. Wa an yamini nuran. Wa qalfi nuran. Wa fi asabi nuran. Wa fi lahmi nuran. Kananku cahaya, belakangku cahaya. Dan juga pada daging-dagingku bercahaya. Wa fi dami. Darahku juga bercahaya. Wa fi sya'ari. Iaitu pada helayan Bulu-buluku nuran cahaya wa fi basharin nuran dan juga pada kulitku bercahaya ini doa Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis sahih Bukhari dan juga hadis sahih Muslim seterusnya cahaya baginda lebih terang kata Sheikh Muhammad Alawi Maliki dalam kitab Zakhair Muhammadiyah muka surat 174 hingga 175 cerita bagaimana cahaya Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi antaranya lagi adalah qasidah yang disebutkan banat suad faqal billau bulun Sehinggalah ketika saat itu Sayyidina Ka'ab bin Zuhair datang nak minta maaf Nabi Muhammad SAW bertaubat dan masuk Islam. Ha? sebab sebelum ni dia cipta syair katakan Nabi SAW. Lepas tu dia main minta maaf depan-depan sahabat semua. Sahabat dah dah cekak macam tu lah. Waktu main, oh Hang kata kat Nabi tau. Nabi Muhammad SAW dah keluar kan bahawasanya boleh bunuh Hang. Lepas tu dia main nak minta maaf. Terus dia kata, Nabi Muhammad SAW panggil duduk. Duduk-duduk. Dia lepas tangan ni, dia kata, Jangan tergapah-gapah pada aku Wahai orang yang berada di sisi orang yang paling tinggi rahmat Saya nak duduk Saya nak cakap Nabi Allah Jawab apa ke Nabi Allah? Ya Rasulullah Saya akan abin suhail ni Kata kalau orang yang kata ke kat Tuhan Tiba-tiba main nak minta maaf balik ke Tuhan Tuhan terima Terima. Dia kata benarkan saya sebut syahir Lalu dia sebut Antara perkataan banyak soal tadi ada perkataan Ujo yang sebut ha, Allahumma salli alaihi wa sallam inna ar la nurun yastada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulun sungguhnya rasul sallallahu alaihi wasallam adalah cahaya yang telah pun mendapat apa, pancaran cahaya daripada cahaya baginda sallallahu ha, alaihi wasallam sekiranya dihunuskan pedang sekalipun akan kelihatan menampilkan memantulkan cahaya Rasulullah sallallahu alaihi Assalamualaikum. Bayangkan, nah angkat pedang gitu, kalau Nabi sana duduk sebelah, orang yang tengok objek pada itu nampak, ih cahaya apa ni? Rupa-rupanya Ubah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Sina Ka'ab bin Zuhair kata bab syair panjang sebut tadi, Nabi tak tak respon lagi, tapi sampai bab cahaya ni, Nabi Hassan turun ambil rida, Nabi Hassan letak tu atas Sina Ka'ab bin Zuhair. Sagi ni bagi balik tau sebab tak bukan-bukan untuk lawak wakaf apa. -apa. Okey. Bila letak tu sahabat seronok tertarik tengok sebab burdah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad letak ni kenapa? Kerana, kerana baginda mengakui tentang akidah sahabat tersebut yang telah pun memuji Nabi Muhammad sebagai cahaya. Letakkan burdah ni. Maka Sayyidina Muawiyah lepas tu jumpa, minta tolong sangat-sangatlah tolonglah jual kat saya. Tak boleh jual ke saya apa? Tak mau. Sampai saat wafat Sayyidina Ka'ab bin Zuhair, lidah tersebut tidak dijual juga dan diwarisi kepada generasi seterusnya ketika naik Sayyidina Muawiyah sebagai khalifah Sayyidina Muawiyah hantar supaya nak jaga barang-barang Nabi sallallahu alaihi wasallam dibeli daripada keluarga mereka dengan bi'r Alfan iaitu 20000 pada saat itu ha subhanallah jadi ridah itulah kata uh, Sayyuma Alawi menceritakan budah yang berada pada sultan-sultan sehingga sampai hari ini dijagakan budah tersebut okey sallu alaina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua iaitu Allah Zillah Lahu yaitu tidak berbayang, tidak berbayang, yaitu bila sebut di, tidak berbayang ni bukan Ustaz Nizam kata Ustaz Nizam sebut dah qasidah ya antaranya kemana jua nabi berjalan pastikan ditemani awan dari cahaya diciptakan tidak pernah ada bayangan marhaban ya rabbi مرحبا شهر الأنوار مرحبا يا شفيع بالرحمة والأنوار صلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه حديث عندنا كان عليه الإمام ابن الجوزي عن كتاب وفاء بتعريف فضائل المصطفى من شدة كان حديث يأت السبر يا كنزنا عبد الله بن عباس لم يكن لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يقوم مع الشمس قط إلا غلب ضوء الشمس ولم يقم مع سراج قط إلا غلب ضوءه على ضوء السراج sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tidak pernah berlaku bagi baginda sallallahu alaihi wasallam berbayang dan kalau baginda berdiri bersama dengan matahari pun cahaya baginda lebih menonjol dan kalaulah baginda ha, duduk bersama dengan pelita lampu minyak tanah cahaya baginda lah yang lebih ha, menerangi. Hadis yang seluruhnya diriakan oleh Imam Hakim At-Tirmizi dalam Nawadil Usul yang mana cerita dalam hadis ini bahawasanya Nabi SAW, alaihi Zakwan. Sina Zakwan ialah orang yang bangkit, sahabat Nabi yang bangkit tengah malam, semayang. Macam terawih tapi bukan terawih kata Dr. di Jumaah. Tapi orang duduk di belah belakang semayang sama. Antara yang semayang belakang Sayyidina Zakwan tadi, Sayyidina Talhah dan sebagainya. Sekalipun Sayyidina Zakwan adalah hamba kepada Sayyidina Aisyah. Sedengar apa? Sayyidina Aisyah adalah cerita kepada Sayyidina Zakwan tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Katanya apa? Anna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lam yakun uh, zil fi syams wala qamar wala asar qadau haja." Tak ada kesan qadau hajah tak ada bayangan ketika mana duk buah matahari ataupun bulan. Jadi, kalau tak cukup bulan, bawa rambut tersebut di buah matahari. Tak cukup, lampu minyak tanah sudah lah. Okey, bawa pergi tengok, boleh tengok. Salam ala sallam Muhammad. Yang ketiga, iaitu, wala yang zil alaihi az-zubab. Apa dia zubab? Zubab ni lalat. Ustaz dah sebut dalam qasidah. Macam mana Ustaz sebutkan betul tu? Kan? Uh, huh? Uh, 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 takkan pernah dihinggap lalat walau sekali. Allahu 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 Allah. Allahu Allah. Habibir Rasul. itu Imam Qadri ayat siapa? Orang oh, hebat ni yang mengarang kitab syifa dalam kitab syifanya dan juga Imam Azafiyun dalam kitab maulidnya anna khasais sallallahu alaihi wasallam anahu kana la yanzilu alaihi zubab antara keistimewaan baginda sallallahu alaihi wasallam khusus buat baginda lalat tak pernah mendarat pada nabi sallallahu alaihi wasallam kata ibnu sibain juga lagi beliau adalah salah seorang daripada orang yang hebat pada ahli hadis lagi sebut annahu lam yaqa ala thiyabihi zubab qatun wa zada anna man anna min khasa'isihi an al-qumala lam yakun yu'zihi tak pernah lalat hingga baju nabi yang salah pun tak baju pun yang kata kulit tadi baju pun dan kalau kutu kutu ni tidak akan menyakiti nabi SAW. Allah, kalau ada kutu pijat lalu tak akan menyakiti rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi buka tudung tu buka tudung yang letak katanya rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam ni cara dia letak lalat tengok lalat hurung tak lah. kalau lalat tak hurung insya-Allah dah lah tak berbayang lepas tu lalat tak hurung pula lepas tu bercahaya pula itulah Rasulullah sallallahu kalau ustaz cukup dengan tak berbayang tu pada dah itulah tiba-tiba lalat ajak geng hangpa buka cermin ni aku nak ajak lagi ramai yang main hurung itu bukan rambut Rasulullah sallallahu itu bulu ayam paan ha, okay. yang keempat adalah ibtala'athu al-ar in waqa'a 'alayha iaitu akan ditelan oleh bumi kalau terjatuh atas muka bumi ha, ini disebutkan oleh Syekh Ahmad Alwi Maliki lagi dalam kitabnya Mafahim Yajibu an Tusahih cerita bagaimana Saidah Aisyah mencari kesan fudulat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi bagi tahu kami semua datang daripada sumber syurga kalau terkena kalau kena tanah direct akan ditelan oleh bumi tu tak jumpa sebab tu Sayyidina Khalid Al-Walid ketika mana menyimpan rambut Nabi SAW di dalam topi perang, jatuh saja topi perang tu, Sayyidina Khalid Al-Walid tak kalut dengan perang. Cari topi dulu semua. Kenapa? Takut rambut tersebut jatuh kena tanah. Sebab itulah punca kemenangan saya. Sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, Sallu ala sinna Muhammad. Yahsulu hamilha an-nas. Iaitu, akan hasil bagi orang yang bawa rambut Nabi SAW ni sebagai satu pertolongan, satu apa kemenangan kata Sayyidina Muhammad uh, Sayyid Muhammad Alawi Maliki lagi dalam kitab Mafahim cerita bukan antabaruq dengan panjang lebaknya tak mampu usat sampaikan semua di sini tapi cerita bagaimana dalam peristiwa Talut Jalut ketika saat itu dibawa tabut bawa tabut untuk nak menenangkan dan supaya oleh kemenangan dalam tabut itulah panggil sebagai satu box yang membawa asar yang mana di dalamnya ada apa bila buka saja tabut tersebut fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyyatun mimma taraka al Musa wa al Haruna tahmiluhul malaikah-malaikat yang bawa mai bukan kata manusia tak boleh pegang rambut nabi sallallahu alaihi wasallam bukan kata uh, manusia tak boleh jadi pemegang amanah rambut nabi sallallahu alaihi wasallam boleh ha? tapi nak bagi tahu sucinya malaikat yang bawa suatu asar yang ada kesan nabi Allah Musa antaranya cebisan uh, kau tak silap daripada baju kau tak silap dan satu lagi adalah uh, cebisan daripada tongkat bawa tu saja tentera-tentera tengok tenang dan pergi perang bawa kemenangan jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sallu ala sayyidina Muhammad Sayyidina Khalid Walid bila ditanya apa punca kamu menang dalam perang tu sebut al walid apa dia uh, berasyang. ha Sayyidina Khalid Al-Walid pecah rahsia tu bagi tahu. Apa rahsia menang? Tak abang kata, kami yang tahajud tak pernah tinggal. Kami buat foreign club ke apa tak nak. Sayyidina Khalid Al-Walid tak pernah cerita kami siap pedang apa semua tak nak. Macam mana menang? Jawapan dia adalah kerana setiap kali perangan ke mana kami pergi, saya akan membawa rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mencari kemenangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sallallahu alaihi Muhammad poin yang penting serihnya nombor enam iaitu la yuhliquhu an-nar iaitu api tidak akan jilat dia dan juga siapa waliman yakulu yang makan ataupun minum daripada fudhalat Nabi sallallahu alaihi wasallam benda yang lebih daripada keluar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil sebagai fudhalat maka siapa yang makan pernah minum tidak akan dijilat api Sina Abbas bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam memuji menyebutkan dalam dalil ini iaitu Wa waradat narul khalil فِي fi sulbihi anta. Kaifa yahtariqu. Iaitu, cerita berkenaan Nabi Allah uh, Ibrahim Khalilullah dibawa menuju ke api namrud, nak dibakar. Macam mana boleh terbakar walhal uh, Ha? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad engkau wahai baginda sallallahu alaihi wasallam berada di sulbi Nabi Allah Ibrahim uh, wa taqal baka Baginda telah dipindah-pindahkan sebelumnya itu pada kalangan orang yang bersujud. Baik, riwayat daripada Ibnu Zubair radhiyallahu anhu, Said Abdullah bin Zubair kan orang yang pernah minum darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila minum, baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawasanya ha, uh, uh, engkau tadi tidak akan dijilat oleh api. Ha. Jadi, jangan bimbang kalau kita bawa darah Nabi yang salam betul-betul, eh. kita bawa peluh Nabi yang salam betul-betul, kita bawa rambut Nabi SAW tiba-tiba tiba-tiba kata kami baru balik minum darah Nabi SAW ya? kata hujuh Nabi SAW abang kata ada kuali dia ada banyak darah Nabi SAW ya betul ke? jadi kamu percaya dengan hadis yang saya cerita ni kata bahawasanya kalau minum dan sebagainya tidak terbakar oleh api naka pun oh percaya ha, mai sini saya cucu lighter ya Oh, cucu cerita buka gitu. Oi, oh, tak mau tak mau. Yakin, tak mana? Di mana akidah kamu kata bahawasanya Ha? tidak akan terbakar. Jadi kalau yakin betul-betul ia adalah Rasulullah SAW, nanti akan diceritakan dalam ini. InsyaAllah. Ha, uh, seterusnya, Imam uh, Sayyidi uh, Sayyid Muhammad Alawi Maliki, terus menceritakan dalam kitab Mafahim itu dalam muka surat 165 sampai 166. Baik. Ha, ini special dalam kitab Syekh Nuruddin. Ini adalah uh, belah Asia Tenggara kita, orang yang hebat. Hafizahullah Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Siapa tak kenal? Semua kenal. Ah, okay. Iaitu dalam kitab yang dinamakan, Kita ditulis oleh Fadatul Syekh sendiri iaitu Al-Ibar Biba'di Mu'jizat Khairul Bashar Berapa-apa yang tibar ataupun ibarat yang cerita sebagai mu'jizat kepada sebaik-baik manusia itu Nabi SAW Dalam tajuk, Syekh Nuruddin sebutkan tajuk itu, tajuk sendiri An-Naru La ta'kulu syai'an marra ala wujuhil anbiya' Maksudnya, api tidak akan makan langsung sesuatu yang pernah lalu di atas wajah para ambia Cuba lihat, iaitu hadisnya apa? Iaitu bagaimana Sayyidina Anas bin Malik satu ketika didatangi dengan uh, sekumpulan daripada tetamu. Tiba-tiba Sayyidina Anas bin Malik nak jamu mereka, Panggillah, uh, panggil lah. Ya, yeah. jadi, halumil ma'idah natarad. Tolong bawa main makanan saat kita nak makan. Jadi depan tempat nak jamu orang tu ada api kita macam ibarat macam apa? Macam uh, yang kita duk makan Soul Garden lah dia ada. Depan-depan tu kan. Ha, jadi nak jamu panas-panas apa semua gitu. Tengah ada api jamu orang tiba-tiba Sayyidina Anas bin Malik sebagai khatam Rasulullah SAW perintah kepada jariah ataupun wanita wanita hamba ni tadi panggil tolong bawa mai kain putih. Eh putih eh, itulah ambil umai. Ha macam tu. Lalu dibawa datang mandil maksud mandi adalah wajah uh, uh, apa sapu tangan bila bawa main sapu tangan tiba-tiba kata perawi hadis yang melihat sendiri kami nampak sapu tangan tu nampak mak makin lusuh nampak cemar dan juga sebagainya nampak macam serba kotor kan tiba-tiba sayyidina Anas bin Malik dengan yakinnya campak dalam api kain tu tadi campak dalam api oh, dia ambil campak dalam api ketika mana dicampakkan di dalam api Tiba-tiba duduk sejenak. Keluar, lari. Kain tu keluar pada api. Boom. Api macam tolak keluar kain. Bila keluar kain, tengok-tengok kami terkejut melihat kain tersebut. Fakharaja abyadun waka'annahu laban. Keluar putih bersih seakan-akan macam susu. Fakulna mahadha. Kami pun tanya pada Sena. Apa ni? Ha? Bukan buat magic tau. No. Tiba-tiba keluar. Lalu jadi, kata Sena Anas dengan yakin. Hadha mandir. Ini adalah sabun tangan. Kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Yamsahu bihi wajahu Baginda guna untuk lak wajah Hanya pernah guna lak muka Jangan kata Nabi yang sallam Ni pernah kain yang dua lak wajah Nabi yang sallam Fa'idat tasakha Bila kain ni mula nampak cemar Bila kami simpan tadi mula dah buat apa semua Sona' Nabi Hakadah Ni cara kami cuci Cara kami cuci tok dapi gitu tengok furum Clear lagi bersih. Jadi takut apa kalau sekiranya kata bahawasanya itu adalah rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buktikan dengan cara cuci tersebut. Yaitu letak di wapi Kalau terbakar kata Ustaz Abdul Samad, itu bukan rambut Rasulullah. Itu rambut bini dia. Okey, isteri dia. Kan? Ha, jadi Sayyidina Anas bin Malik sedang tunjukkan akidah bagaimana yakin dengan bahawasanya dia adalah rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketujuh, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Iaitu hasil baginya syifa iaitu kesembuhan bagi siapa yang mohon bertawasul supaya dapat syifa seperti mana cerita dalam Sayyidah Ummu Salamah yang menyimpan isteri Rasulullah SAW menyimpan beberapa helai yang rambut yang warna kemerah-merahan dia letak dalam jul-jul atau bekas perak tadi siapa juga yang sakit semua akan dibawa bekas ayak cuma Sayyidah Ummu Salamah tadi akan buka celup saja dan siapa yang minum akan akan mendapat kesembuhan ha? dalam kitab mafahim yajibu an tusahih juga Said Muhammad Ali Maliki muka surat 178 dan hadis yang Ustaz sebutkan tadi pula iaitu riwayat Imam Bukhari di kitab al libas babu ma yuzkaru fi okey uh, sebab tu kena faham Imam uh, Ibnu Hajar Al haythami Masyarakat kitab Syama'il cerita bagaimana jadi kufurlah orang yang menyatakan nabi hitam sebab tu bukan sifat nabi yang tahu dan sifat nabi putih bercampur dengan merah macam mana pula orang ni kalau dia tahu dah mengaji kata bahawasanya rambut nabi sallallahu alaihi wasallam tak berbayang tiba-tiba apa yang nak dipertahankan? kalau benda itu ber, masih berbayang dah cuci dah habuk dia macam kita kata tadi tengok-tengok masih berbayang kalau benar kita cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas imej kita atau penipuan yang telah mereka buat pada kita benarlah kita pada nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu terang-terang bahawasanya ini bukan rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sudah di, disampaikan tujuh cara ini kepada anda, maka tinggailah yang seterusnya, iaitu Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad yang ke-8. Sallu ala sayyidina Muhammad. <pukuh> Lam yakun bil ja'dil ja qatat wala bisat, iaitu ceritakan dalam hadis Syama'il Imam Tirmizi riwayatkan bahawasanya rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ikal mayang, bukanlah lurus kaku. Nafidullah bukanlah lurus kaku wala bisabti bukanlah lurus kaku dan juga bukan kerinting ha kalau tengok sampai kerinting gitu yang tu bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau lurus kaku tak tersekat pada skala 3 atau 5 sebagainya itu bukan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi rambut baginda sallallahu alaihi wasallam macam mana Rambutnya ikal mayang Tidak terlalu panjang Tingginya yang sedang Dada luas berbidang Rambutnya ikal mayang tidak terlalu panjang tingginya yang sedang dada luas berbidang ketika berjalan condongnya ke hadapan lajunya seperti turun tempat yang tinggi Allah Risalah satu Risalah dalam bahasa Arab itu tajuknya adalah secara syarah letakkan tanya, Muhammadun Bashar la bashar baginda adalah manusia yang bukan seumpama manusia yang lain jadi mungkin ada orang tanya kadang-kadang orang buat orang kata ada sanad dan sebagainya saya so, bagi contoh kepada anda sekarang boleh tak saya boleh tak sekarang boleh tak sekarang seseorang itu dia ada sijil tanpa dia pernah masuk ke dalam universiti pun. Boleh tak orang reka palsu saja? Boleh. Tapi macam mana anda nak cam? Anda buka jawatan kosong, orang tu main minta kerja. Anda buka pula jawatan ialah bahagian kerani ataupun bahagian kewangan lah, bahagian kewangan. bertiba tiba main, ui, PhD kamu siap? Ya, ya, saya bahagian kewangan ni saya pandai urih apa semua. Masya Allah, warakallah kebetulan tuan ada jawatan kosong, duit tuan pula banyak, saya pandai kira macam mana. Saya tanya, okey, baik-baik. Tuan kata, hebat saja okey. Setak sijil tepi sat. Okey, sedia. Dia. Dua kali dua, sepuluh. Hai. Eh? Oh, yo. Bajunya. Ya. Ha ha. Satu kali satu, sebelas dia dah. Satu sebelas. Ada. Eh. Lingkup buang saya ni, lepas ni. Jadi macam ni lah. Hmm, nanti mai lain lah bila rasa tak boleh kot. Balik pergi cek tadi kalkulator ke apa-apa. Cik, saya ada sijil cik. Doktor je. Ha? Anda sebagai orang yang bijak. Yang sebagai seorang CEO yang nak ambil kerja orang-orang yang keluarga anda. Anda nak ambil dia tak? Yang kedua. Saya tunjuk. Ini membuktikan bahawasanya rambut ini berumur 1400 tahun dahulu Siapa buktikan? FBI, CIA uh, dengan cara DNA. Cara nah, DNA. 1400. Adakah alat yang anda cipta tu dia boleh naik? Ini rambut 1400 tahun dulu milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya tanya DNA sekarang kan naik-naik tu kan. Bolehkah dia bukti itu Rasulullah sallallahu Kalau dia habaq kata 1400 tahun dulu unta punya kan belum. Ataupun lain kepada Rasulullah SAW. Cara nak kenal baginda ada caranya Jadi sekarang anda nak pakai yang mana? Sekarang anda nak pakai yang ada DNA ni. 1400 tahun, Kalau 1400 tahun. Tapi tak kata pun Nabi Muhammad SAW punya. Dan yang tujuh ataupun lapan poin yang telah dibawa oleh hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebentar tadi dan juga ayat Quran. Sebab tu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata, saya tinggalkan kepada kalian dua perkara. Kalau kalian pegang, kalian tidak akan sesat buat samanya. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak kata rambut. Nabi Sallallahu sebut Nah itu, saya tinggalkan Al-Quran dan juga sunnah pendapat uh, dari satu riwayat yang lain Al-Quran dan juga Ahlu Bait. Ya. Jadi Ahlu Bait tahu. Depa akan depa akan apa? Posah bab ni depa akan tengok. Kalau orang mengaku bukan mereka mengamuk tapi mereka akan pergi lihat buat selidik. Kerana kami juga mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya rambut tersebut tidak berbayang, kami telah lebih dahulu akan berlutut kami dulu yang akan letak junjung. Walhal kata Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal. Kau dapat capal Nabi SAW saja. Ini tempat dia untuk saya bertabaruk. Atas kepala. Bagaimana dengan rambut Rasulullah SAW. Letak di sini. Letak di sini. Allah SAW. Jadi, Allah SAW. Ada orang sebut tentang sanat. Usah nak cerita. Imam Abdullah Ibn Mubarak sebutkan. Al-Isnadu Minad-Din. Lawla Al-Isnadu Laqala Man sya'a Ma sya'a. Sanat sandaran itu adalah sebahagian daripada agama. Bukan semua tau, sebahagian. Kalau bukan kerana sanat, maka siapa jua boleh bicara apa dia suka. Tetapi ketahuilah, agama yang seluruh pada agama yang lain lebihan daripada bahagian juzuk yang lain daripada sanat tadi adalah ilmu. Sebab tu bagaimana anda nak kenal Rasulullah SAW? dengan ilmu baru boleh i'tiqad jazim jadi saya pegang kuat kukuh bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bercahaya baginda sallallahu alaihi wasallam tidak berbayang baginda tidak terbakar baginda sallam yang turun ke dalam binaka boleh selamat kau orang sampai begitu sekali sallallahu alaihi wasallam jadi selepas usah terang semua ni moga anda rasa tenang rasa seronok rasa percaya yakin dengan Rasulullah sallam bahawa anda faham qasidah kekasihku tidak berbayang dan kerana amanah tersebut jugalah ustaz sebutkan pada malam ni itulah sebabnya kenapa ustaz berhenti sebagai salah seorang penasihat di Ibnu Sina dan kerana ustaz sayangkan sekolah tersebut tempat yang ustaz menabur jasa bakti menanam cinta bukanlah kerana orang di dalam tu sahaja semata-mata orang dalam tu masya-Allah kami bersama-sama telah syema'i Muhammadiyahnya. Kami hidupkan juta senawat bersama-sama. Ha? Jangan kata kepada mereka. Ustaz sayang kepada mereka. Dan Ustaz tak pernah halang bagi majlis sawat kepada mereka dan juga sebagainya. Ustaz sayang kerana itu ialah taman-taman uh, yang pernah Ustaz tanam kasih cinta di situ. Ustaz ajak orang di sana. Ustaz wajibkan kepada waris di di digital di untuk bayar duit bas mata-mata untuk hidupkan setiap bulan di sana ha, majlis selawat usah betul-betul pi apabila masuk politik usah akan tegur sebab penasihat dan usah tak pernah tinggal langsung tapi apabila ada orang pandangan mata di luar yang sedang memerhati yang sedang mencari kemasyhuran yang sedang tengok ramai orang majlis dia kita bagaimana nak tampil mudah pada masyarakat dan juga sebagainya lalu dia datangkan dengan helaian rambut katanya lalu dibawa dengan darah katanya ada darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dengan peluh wangi peluh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita ada bukti juga menceritakan bahawa sanya lepas selepas daripada dipamerkan dicalit kepada bapa ahli khidmah Calik-calik ustaz tanya berapa hari tahan baunya katanya dua hari walhal peluh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melekat di belakang Sena Jarir diceritakan dalam hadis bahawasanya sampai ke hari wafat dia terus bau daripada peluhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda nak suruh saya percaya dengan orang yang baru hadir ini ataupun saya nak percaya dengan hadis yang telah 1400 tahun. Saya tetap akan pegang bahawasanya rambut dan juga peluhan Nabi SA. sallallahu alaihi wasallam wangi dan juga bercahaya dan juga demikianlah pada bab darah sekalipun. Selepas itu dibagi untuk calit bagi rasa dan juga sebagainya. Darah siapa yang anda makan, Ha jadi kena tahu dan ustaz sebutkan di sini ustaz minta maaf betul-betul eh? ustaz uh, orang sebab orang kenal orang tengok muka ustaz Nizam dulu orang kenal Ibnu Sina orang tengok Ibnu Sina orang nampak muka ustaz Nizam dan orang selalu tukar kali dengan nama ustaz dengan ustaz Nazim Hafizahullah dan juga ustaz Bukhari yang ustaz sayang sampai ustaz sebutkan kata bahawasanya ustaz Bukhari adalah orang yang payah nak cari kalau baca qasidah puji nabi Muhammad SAW yang baca dengan zauq ustaz sayang ini uhibbum fillah ya azza wa jalla wa rasulillah sallallahu alaihi wasallam lalu selepas ustaz nasihatkan perkara tersebut selepas diambil siapa orang tersebut yang bawa mai orang daripada brunei daripada brunei dan orang tersebut juga ada daripada butiran daripada uh, brunei Beritahu kata ustaz cuba bayang kalau pula itu adalah asalnya asli bagaimana kami tidak diberi keutamaan dan Ustaz ada syak pada yang ini dan sebagainya Waktu itu kita berdiam saja. Jadi sampai masa bila Ustaz nasihat kata Jangan lagi simpan rambut tersebut Kerana itu bukan Rasulullah SAW Saya tidak akan persembahkan lagi cinta saya di sana Kerana itu Ustaz mengundur diri Ustaz berhenti daripada sebagai penasihat di sini Apabila suara saya sudah lemah Dan nasihat saya sudah tidak, tidak dengari lagi Lebih-lebih khusus kerana demi Rasulullah SAW Alhamdulillah surat tersebut Ustaz telah hantar kepada Ustaz Nazim dan juga Ustaz Al-Khari Cikgu Sukarno dan juga yang keempat adalah kepada Syekh Siddiq Al-Hasani Hafizahullah yang paham bahasa Arab. Beliau balah balik kepada Ustaz, cerita dalam tu setuju semua sekali dalil-dalil dan itulah yang mereka juga pegang insya-Allah. Jadi bagaimana nak selesai? Doalah moga-moga Allah Taala bagi selesai cepat. Bukan pasal Ibn Sina, tapi Ustaz nak cerita, tapi kerana apa? Kerana gulingkan orang yang telah merosakkan majlis mahabbah kita di luar sana. Orang tersebut yang telah bermain-main dengan majlis suita selawat kita. Yang telah bawa masuk yang sesuatu yang bukan daripada Rasulullah SAW ke dalam kehadiran kita. Kalian mesti lihat betul-betul. Wahai -betul, kekasih. Wahai orang yang pernah saya dirikan sama-sama majlis selawat dengan kalian. Saya tidak pernah benci kalian. Malam ni dan setiap malam saya tetap kata, Ya Allah, berilah hidayah kepada aku kalau sekiranya aku yang sesat. Macam Imam Bukhari selalu doa begitu. Dan kalaulah sekiranya kawan-kawanku yang sedang masih lagi sama sama dengan ya Allah, bukakanlah pintu hati mereka. Tujuanku adalah supaya orang yang menipu atas nama Nabi SAW akan digulingkan. Kenapa? Nabi SAW sendiri dah sebut, Man kathaba alaiya muta'amidan fal maqadahu min minan nar. Siapa yang berdusta, kata aku saja-saja. Dengan sengaja dia, ambillah tempat dalam api neraka. Dan yang kedua, Nabi Muhammad SAW sebut adalah hadith mafhumnya lagi, berdusta ke atasku tidak akan sama dengan berdusta, seperti macam berdusta kepada orang lain. Jadi, berhati-hati, berjaga-jagalah, ha, supaya kita kenai bahasanya itu adalah rambut Rasulullah Wasallam atau tidak. Kalau bukan, jangan kita junjung, jangan kita kucuk dan juga sebagainya. Jadi sebelum Ustaz undang diri, Ustaz sebutkan lagi satu kali lagi, iaitu insyaAllah mereka sedang usaha untuk datang Uh, bawa untuk supaya ada perjumpaan dan diletakkan bawah matahari dan lihat bayang gadak. Lepas tu akan dibakar, akan diletakkan tengok dengan ni supaya boleh dilihat dengan video nyata. Bukan kata salah mereka tapi macam Ustaz kata, kadang-kadang orang di luar ni nampak majlis ramai, kata saya saya nak bagi rambut ni. Rambut kata rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa alaihi wasallam. Moga di satu masa nanti InsyaAllah apabila uh, benda ini sudah diselesaikan, biiznillah, biiznillah akan kembalilah semula uh, bercahaya majlis mahabbah uh, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tanpa ada kekeliruan lagi. Kalaulah benar adalah daripada Rasulullah SAW lepas ini daripada Turki dan juga sebagainya, kita junjung, kita sanjung, kita sayang. Kerana orang-orang ini orang yang hebat yang saya sebutkan nama tadi. Yang betul-betul bertungkus lumus. Yang habiskan duit ringgit mereka. Habiskan idea mereka. Untuk buat uh, majlis mahabbah. Orang-orang ini juga terus bergerak. Dan terus ke sana kemari dan juga sebagainya. Untuk awalkan tentang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi apabila bab akidah Maka di sini saya beritahu sekali lagi. Karena itu kami usaha ini adalah raudhah Muhibbin ha? bukan Raudatul muhibbin ha, kerana itu usah mengundur diri dan terus usah duduk kerana rawdah muhibbin kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadirin hadirat sekalian kalau satu orang pula yang anda pergi cakap kata itu bukan rambut Nabi, wahai itu dah rambut Nabi, Berbaik juga. Itu juga dikira sebagai dusta pada Nabi SAW. Tapi kita ada jalan untuk kita taubat dan kita minta ampun. Tengok-tengok rambut tengok. tak berbayang. Saya minta ampun. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Ini adalah Rasulullah SAW. Saya bertawabat. Kenapa? Kita akan jumpa di hari akhir akhirat kelak. InsyaAllah. Al-Faqir telah nampak hari kematian Al-Faqir. Al-Faqir sudah sedia menghitung pada kubur Al-Faqir. Al-Faqir bersedia untuk temu Nabi SAW. InsyaAllah. Dan yang tak akhir, Al-Faqir nak sebutkan kepada kalian juga. Bagaimana perasaan kalian kalau sekiranya orang rapat kawan kalian kata ada rambut Nabi SAW. Wahai rambut tersebut berbayang contoh dan kalian pula Allah anugerahkan mimpi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun yaqazah baginda sebutkan itu bukan rambut baginda sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar berhujah dengan mimpi bahkan memang dalil-dalilnya itu jelas nyata bukan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana anda ketika saat itu apakah anda akan pilih walaupun orang yang pegang itu ada ustaz Nizam ustaz Nizam tu buat majlis selawat bagainya takkan dia bawa rambut basuh ataupun anda nak pilih yang mimpi anda tadi ataupun iqadah ya dengan ya Rasulullah SAW dengan dengan dalil yang jelas bahawasanya rambut tersebut bayang bagi itulah yang menentukannya adalah ilmu. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbi sayyidina Muhammad.